Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan kelas kita dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ta' alaina fi fadlika alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma. Assalamualaikum ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baik, bertemu lagi kita hari ini untuk kita menghabiskan satu lagi komponen dalam pentadbiran bilik darjah. Okey, bilik pentadbiran bilik darjah orang tahu ya. Sekolah rendah kalau orang buat ya, kita ada PP1 sampai PP6. Okey. Kemudian kita ada tambahan seperti yang saya terangkan pada hari Isnin yang baru-baru ni Isnin yang lepas, saya kata kita ada eksperimen wajib. Okey. Dan awak sudah pun saya minta untuk membuat eksperimen wajib yang pertama, iaitu bandul. Okey. Okey, eksperimen bandul. Dan sepatutnya esok adalah hari terakhir untuk semua pelajar menghantar buku SPS dan buku nota, dua buah buku wajib hantar. Okey, dengan kerja yang siap. Okey. Dan hari ini saya akan perkenalkan satu lagi komponen dalam pentadbiran bilik darjah PBD yang kita panggil sebagai pembelajaran berasaskan projek. Okey, pembelajaran berasaskan projek. Baik, pembelajaran berasaskan projek ini kita akan buat hanya dua kali setahun. Okey, dua kali setahun. Yang pertama kita akan buat dalam penggal pertama, iaitu sekarang penggal pertama. Yang kedua kita akan buat pada penggal kedua, iaitu selepas cuti pertengahan tahun. Okey. Jadi kita akan berkenalan dengan pembelajaran berasaskan projek yang pertama yang awak akan buat, yang saya akan berikan tempoh masa lebih pada seminggu ya, hampir 2 minggu. Bermula pada Rabu ini sehinggalah minggu hadapan berakhir hari Jumaat. Okey. So tempoh masa yang panjang hampir 10 hari, lebih kurang 10 hari. Harap-harap awak semua dapat selesaikan dengan baik. Dan harap saya, harapan saya awak semua akan mendapat markah yang penuh. Baik, berapakah sumbangan markah bagi proses pembelajaran berasaskan projek ini? Sumbangan markahnya ialah 20%. Okey, 20%. Satu sumbangan yang sangat besar. Mesti buat. Okey, apakah yang awak akan lakukan dalam pembelajaran berasaskan projek? Okey, untuk komponen ini, awak akan menggunakan satu konsep sains yang awak telah pelajari untuk menyelesaikan satu masalah. Okey. Jadi komponen sains yang saya pilih untuk awak ialah konsep ketumpatan. Okey. Bukan komponen yang saya pilih, sorry. Konsep yang saya pilih untuk awak adalah konsep ketumpatan di bawah komponen pembelajaran berasaskan projek. Okey. Jadi kita akan gunakan konsep ketumpatan yang kita baru belajar. Okey, bila kita belajar, kita belajar minggu lepas. Okey, minggu lepas. Baik. Apa yang awak kena buat? Okey, apa yang awak kena buat? Dalam pembelajaran berasaskan projek, okey, awak akan ada beberapa pecahan, beberapa pecahan. Okey, yang pertama, awak akan membuat lakaran. Okey, lakaran. Jumlah markah yang saya nak kasih hanyalah 5 markah. Okey. Dan untuk lakaran, awak mesti menggunakan pensel sahaja. Okey. Tiada pen. Okey, saya ingatkan, untuk lakaran wajib menggunakan pensel. Awak melakar, melukis gunakan pensel, kemudian awak melabel juga mesti menggunakan pensel. Saya tak nak tengok pen langsung. Jangan. Okey. Jangan pen. Kalau awak terguna pen, awak buang kertas, awak buat yang lain. Saya tak nak pen. Okey. Awak akan gunakan apa? Awak akan gunakan kertas A4 putih. Okey, kertas A4 putih tu, saya tak nak warna lain, saya nak warna putih. Okey, warna putih yang bersih. Okey. Dan untuk mendapatkan 5 markah, saya akan tengok aspek yang pertama kekemasan. Pastikan kerja awak kemas dan cantik. Okey. Dan saya akan tengok juga kreativiti awak, macam mana awak melukis dengan baik. Okey. Dan kemudian saya akan tengok apakah bahan-bahan kitar semula yang awak gunakan dalam lakaran. Okey. Jadi ini adalah satu bonus lah. Kalau boleh kita nak, bila kita buat satu projek, kita nak minimumkan kos. Bila kita nak minimumkan kos, kita gunalah bahan-bahan kitar semula. Okey. Itu adalah satu kelebihan lah.
Kalau awak tak dapat guna bahan kitab tulis pun tak ada masalah. Tapi kalau awak dapat gunakan, itu yang terbaik. Okey. Yang kedua, pembinaan model. Bila awak melakar, lakaran itu awak akan bina menjadi sebuah model. Okey. Sumbangan markah berapa? 5 markah. Dan sama juga, model yang awak bina itu saya akan nilai berdasarkan aspek kekemasan model dan juga kreativiti awak. Macam mana kreatifnya awak membina model yang kemas dan cantik. Okey. Seterusnya, selepas awak dah lakar, awak dah bina model, awak akan membuat satu video pembentangan. Okey. Kerana kalau awak buat di sekolah, saya akan minta awak bentang di hadapan kawan-kawan. Sekarang kita tak dapat jumpa. Jadi awak akan buat video dan awak akan hantar kepada saya. Okey. Markah yang saya beri untuk video 15 markah. Okey. 15 markah, satu markah yang besar. Baik. Apa yang ada dalam video? Mesti ada. Yang pertama, proses pembuatan. Maknanya awak dalam video tu awak cerita macam mana awak membuat lakaran, awak terangkan lakaran awak tu. Okey? Macam mana awak buat lakaran? Apakah bahan-bahan yang awak rancang awak nak buat dalam lakaran awak? Awak terang ya lakaran awak tu, terang dengan jelas. Kemudian awak ceritakan bagaimanakah awak membina model awak. Okey, jadi dalam video awak mesti tunjuk lakaran awak dalam video, awak mesti tunjuk model awak tu dalam video. Okey. Kemudian aplikasi ketumpatan. Okey. Aplikasi ketumpatan maknanya model yang awak bina tu awak kena tunjuk betul tak dia boleh terapung. Betul ke dia boleh tenggelam. Okey, terpulang kepada cara yang awak buat. Okey, awak kena tunjuk, buktikan yang ia betul-betul berhasil. Okey, macam yang saya buat kat awak hari tu, saya tunjuk pada awak video hari tu, kalau lebih tumpat memang betul-betul tenggelam, kalau kurang tumpat memang betul-betul terapung. Dia awak kena tunjuk dalam video awak. Okey, jadi model awak tu betul-betul ikut proses, mengikut konsep ketumpatan. Okey, yang terakhir sekali, persembahan dan kreativiti. Ini adalah saya nak tengok macam mana kreatif awak menghasilkan video. Okey, saya tahu awak semua pandai. Okey, awak semua pandai. Awak semua terdedah dengan ICT. Okey, saya nak tengok awak boleh guna apa-apa aplikasi yang awak tahu untuk menghasilkan video supaya video awak itu lebih hebat, canggih. Okey, kebaru. Tak kisah, pandai-pandailah awak. Tapi saya akan nilai di situ dari segi persembahan awak, dari segi kreativiti awak. Saya nak dengar suara awak yang jelas bila awak menerang itu. Pastikan suara awak jelas. Kalau saya tak dengar, maknanya markah awak habis. Saya tak akan kasih markah, saya buang. Okey? Jadi 15 markah itu bila awak menerangkan proses pembuatan, lakaran dan model, saya kasih 5 markah. Awak menerangkan tentang aplikasi ketumpatan, awak tunjuk dia boleh terapung ataupun tenggelam, 5 markah. Kemudian persembahan dan kreativiti, maknanya penghasilan video awak itu video yang betul-betul kreatif, menarik, canggih. Okey, saya kasih lagi 5 markah. Jadi jumlah semua markah di sini 5 adalah 25. Okey, 25 markah. Okey, jadi 25 markah saya akan jadikan 20%. Okey. Sekarang ini cara nak buat. Persoalan di sini, apakah tajuk yang saya nak beri? Saya dah beritahu awal-awal konsep kita adalah konsep ketumpatan. Jadi apakah tajuk pembelajaran berasaskan projek yang awak perlu buat? Okey. Tajuk ini satu tajuk yang mudah. Tapi kreativiti awak akan menjadikan ia sesuatu yang hebat dan besar impaknya. Baik. Tajuk saya ialah berkaitan dengan musim banjir. Okey, apabila berlaku musim hujan, ya. Okey, bila berlaku musim hujan, akan berlakulah banjir. Bila berlaku banjir, biasanya kita manusia, kita akan lari. Bila kita lari, ada sesuatu yang akan kita tinggalkan di rumah. Apa dia? Haiwan ternakan. Okey, terutamanya di kampung, haiwan ternakan. Baik, ada haiwan ternakan dia boleh lari sendiri menyelamatkan diri. Ada haiwan ternakan dia terkurung kerana kita kurung dia.
Lembu kambing bila berlaku banjir dia akan lari. Kalau banjir terlampau dalam memang matilah. Okey, tapi ada satu haiwan yang biasanya kita kurung dan mereka tak dapat lari. Haiwan apa? Ayam. Okey, ayam biasanya dikurung di dalam reban. Okey, di kampung-kampung dikurung di dalam reban. Bila berlaku banjir, reban tenggelam, semua ayam akan mati. Jadi, masalah yang saya nak awak selesaikan di sini ialah bagaimanakah kita, bagaimanakah awak semua sebagai seorang pelajar yang pintar, yang kreatif akan menghasilkan sebuah reban ayam yang boleh terapung apabila berlakunya banjir. Okey, saya ulang balik. Bagaimana awak sebagai pelajar menghasilkan sebuah reban ayam yang boleh terapung apabila berlakunya banjir? Okey, jadi bila berlaku banjir, kita tak perlu risau. Kita lari selamatkan diri, tapi kita tahu ayam-ayam kita akan selamat kerana reban itu akan terapung. Okey, jadi awak fikirkanlah bagaimanakah lakaran yang sesuai, apakah bahan yang sesuai untuk membina model anda dan binalah model anda. Okey, saya akan berikan tarikh dan awak semua dengar tarikh ini dengan baik. Baik, untuk lakaran hari ini hari Rabu. Okey, hari ini hari Rabu, 3 hari bulan. Okey, lakaran ini, lakaran model awak, saya nak awak hantar kepada saya pada hari Jumaat. Okey, hari Jumaat 5 hari bulan 3 2021. Hari ini hari Rabu, saya kasi awak soalan, saya kasi awak satu masalah untuk diselesaikan. Hari Jumaat ini awak boleh mula menghantar. Seperti biasa, awak lukis gambar cantik-cantik, awak label dengan pensel, semuanya pensel saya kata tadi, ambil gambar, PM saya. Jangan masuk dalam grup. Okey, jangan masuk dalam grup. Itu adalah hak cipta awak, orang lain tak boleh tiru. Baik. Okey. Jadi bila awak hantar lakaran kepada saya, pastikan atas kertas itu awak tulis nama awak dan kelas awak dengan jelas dan berikan satu nama. Awak mesti berikan nama kepada reban ayam awak. Okey, apa nama reban tu? Janganlah kasih reban ayam tak canggih langsung. Kasihlah satu nama yang terbabu sikit, orang dengar, ha, macam tu. Ada satu identiti yang hebat, faham? Kasihlah nama yang hebat. Nama apa, pandai-pandai lah awak fikirkan. Okey, so kasihkan satu nama. Alright, model, bila nak hantar pada saya satu model? Okey, lepas awak buat lakaran, awak dah tahu apa bahan awak nak guna, awak cepat-cepat cipta model. Lepas awak dah hantar lakaran pada saya, cepat-cepat cipta model. Kerana tarikh tutup untuk penghantaran model adalah pada hari Isnin 8 hari bulan 3 2021. Jadi gap di sini, jarak hari saya kasih adalah 3 hari. 3 hari untuk awak bina model. Okey? Jadi hari Isnin awak hantar. Video bila nak hantar? Oleh kerana pembinaan video ini lama, lama video ni. Video saya kasi awak tarikh akhir penghantaran adalah pada hari Jumaat. Jumaat pada tarikh 12 hari bulan 3 2021. Okey? Jadi Jumaat awak hantar lakaran, Isnin awak hantar, 8 hari bulan 3 awak hantar saya model yang awak dah bina. Okey? Bina model, ambil gambar, PM saya. Kemudian Jumaat 12 hari bulan 3 awak hantar kepada saya video yang lengkap. Baik. Kalau awak tak yakin ataupun awak tak pasti video awak tu betul atau salah, awak boleh forward cepat. Awak boleh hantar cepat video kepada saya untuk saya beri teguran. Sama juga lakaran dengan model. Kalau awak tak pasti betul ke salah, okey, awak cepat-cepat hantar pada saya untuk saya tegur, awak betulkan. Okey? Jadi bila saya awak hantar cepat, saya betulkan, awak boleh dapat markah yang penuh.
Okey, itu tujuannya. Kalau awak betul-betul hantar pada hari yang sama, okey, dan semua orang hantar serentak, saya tak sempat nak semak, saya terima awak punya lataran, saya terima model awak, saya terima video awak, saya anggap itu sebagai yang terakhir, final. Okey, jadi tak ada penambahbaikan, markah awak, awak tak dapat markah penuh. Jadi saya harap semua orang akan dapat markah penuh 20%. Okey, 20%. Saya nak macam tu awak dapat. Okey, so saya tak nak awak dapat markah yang sikit. Ya? Yeah? Okay, jadi awak hantar cepat, saya boleh semak, saya boleh bersuruh awak betulkan. Okey? So ini tarikh-tarikhnya. Baik. Selepas itu, selepas itu apa akan terjadi? Jumaat saya kata hari akhir ya, 23 untuk awak hantar video. Selepas awak hantar video kepada saya dan saya kata video awak itu bagus, saya akan upload video awak ke YouTube. Okey? Dengar eh. Saya akan upload semua video yang awak hantar ini ke YouTube. Sebab apa? Sebab video ini sepatutnya adalah satu pembentangan video. Okey, video pembentangan. Jadi bila pembentangan, bukan hanya cikgu kena tengok, kawan-kawan awak pun kena tengok. Okey? Jadi berapakah pelajar ataupun siapa-siapa kena tengok? Okey, minimum view eh. Minimum view video awak, saya nak minimum view adalah 30 eh. Awak mesti mencapai sekurang-kurangnya 30 view, 30 tontonan. Okey? Macam mana nak capai 30 tontonan? Awak kena tengok kawan awak punya video. Ha, itu caranya. Dan awak kena dapat 30 likes. Okey? So 30 view, 30 tontonan dan 30 like. Okey. Katakanlah awak tak dapat nak yakinkan kawan-kawan awak untuk menonton. Awak yakinkanlah siapa-siapa yang awak kenal untuk menonton. Okey? Suruh mak tengok ke? Ayah tengok ke? Okey? Abang ke? Adik ke? Siapa-siapalah? Pak saudara awak, mak saudara, datuk nenek ke, suka hati awak lah. Minta kawan-kawan sekolah rendah tengok ke? Boleh. Kalau kawan-kawan awak kat Syekh Ahmad tak mahu tengok, suruh lah siapa-siapa tengok. Boleh? Dan awak kena minta kawan-kawan awak kasihlah komen yang mengatakan canggih, video awak hebat, awak punya model cantik, memang ada peluang untuk dikomersialkan untuk masa depan. Okey? Jadi komen ni, komen yang positif. Tolong ya, jangan kasih komen negatif pada kawan. Kalau tak dapat komen yang baik, jangan komen. Ini saya beri ingatan ya, saya beri amaran kepada semua pelajar. Saya nak awak beri komen kat kawan awak punya video eh. Awak tengok, awak like dan beri komen. Komen mesti positif. Okey, saya nak awak beri komen positif, support kawan. Okey, kalau nampak benda tu macam tak berapa nak hebat ataupun macam tak berapa nak betul, awak nak tegur, tegur dengan ayat yang baik. Saya tak nak tengok mana-mana pelajar condemn kawan dia. Ya, memberi komen yang buruk, yang mematahkan semangat kawan, yang memalukan kawan. Siapa yang buat macam tu, saya dapat tangkap, saya nampak, memang saya potong markah dia 5%. Okey? Dua komen awak buat komen buruk, saya potong 10%. Oh, jangan main-main ya dengan komen-komen buruk. Okey, beri komen yang baik kepada kawan-kawan, support kawan-kawan. Okey? Supaya orang lain pun support kita juga. Okey, saya harap penerangan saya jelas dan saya harap semua orang dapat follow, dapat ikut saya punya tarikh due date ni. Okey, tarikh akhir penghantaran ini. Tolong salin, pastikan awak ikut. Apa-apa yang awak tak pasti, tolong PM saya. Okey, itu sahaja yang kita akan buat. Okey, sampai minggu hadapan ya. Daripada hari ini sampai dah minggu hadapan. Okey? Semoga berjaya semua. Kita akhiri kelas kita dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'asr. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.